Saya Arbi Maniraj, berasal daripada Kuala Selangor. So saya menjalani perniagaan bengkel kereta lah di Bandar Bukit Raja Kelang. Okey, kita specialize in Porsche, Merc, BM, Volkswagen, Audi. Then other than that, kita buat Lamborghini dengan Ferrari pun kita buat juga. Saya bekerja dengan orang lah selama 13 tahun. Dalam proses tu dan journey tu, saya dah ada plan dah nak meniaga sendiri. Daripada sana lah start saya nak meniaga. Cabaran dalam perniagaan ni bermacam-macam ada. So bukan senang. Kalau nak cakap macam saya daripada keluarga yang sederhana, so kita nak buat macam ni, nak meniaga kereta-kereta, nak buat kerja meniaga besar-besaran ni bukan senang lah. Kita melalui bermacam cabaran lah. Cerita sebenarnya macam mana saya dapat finance ni. First, saya dah ada plan nak meniaga. Then saya punya plan tu besar sangat. So saya perlukan modal yang besar. Tapi yang ada kat saya saving tu tak berapa cukup lah. Then saya dapat pertolongan sikit daripada tekun lah. Saya ada adik saya lah. Adik saya, dia melalui kawan dia yang beritahu dia pun, dia orang pernah apply tekun dapat untuk buat dobi. Business dobi lah. So from there kita dapat idea dan kita pun cari jalan macam mana nak apply loan tekun ni. Tekun dapat meringankan beban saya sikit lah. Daripada segi saya dapat modal tu untuk beli tool saya, special tool saya, Dynox tool saya, untuk support saya dalam perniagaan saya lah. When I ada konsep nak berniaga, so location penting. Mana kita nak cari location? So when come to location, kita punya kemampuan kita, boleh ke kita rent building? So kita pergi kat shop lot, kita tak boleh muat kereta-kereta besar. Pasal kita punya konsep kereta besar. Macam mana kita nak muatkan kereta? Kalau kereta tak dapat siap hari ni, barang tak dapat. So kita cari tempat yang besar, lebih besar, so kita dapat tempat ni lah. Start daripada saya lah, saya dengan wife saya lah first. Dia pun datang tolong saya untuk set up ni perniagaan. Then from that, I ambil satu budak saya lah, one of my Chinese boy lah. Dengan dia, kita jalankan bisnes ni. Then slow-slow, I take another one. So sekarang saya total, kita orang ada 4 orang lah dalam perniagaan ni. Feedback customer so far so good. So customer gembira dengan kita pasal kita ada tools yang latest equipment untuk support kendaraan-kendaraan baru sekarang lah. Above 2010 punya kendaraan sampai ke sekarang 2022. Future plan saya, saya nak buat one stop service center lah. Saya nak ada ketuk magat sekali lah dalam satu roof. Then saya nak building saya sendiri, bangunan saya sendiri. Buat masa ni saya tengah sewa. Kalau rezeki dapat, saya boleh beli satu bangunan dan saya should be happy lah. Okay, akhir sekali saya nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tekun dengan Kuskop untuk memberi saya peluang untuk berniaga. Terima kasih Tekun Nasional.